Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kami dari kumpulan Piramdi ingin membentangkan e-folio bertajuk Peradaban Majmuk di Malaysia. Peradaban majmuk di Malaysia adalah gabungan daripada beberapa peradaban besar di dunia yang bergaul melalui perjalanan sejarah di alam Melayu. Pembinaan peradaban ini didahului oleh peradaban pribumi alam Melayu, kemudiannya diikuti peradaban Asia, yaitu India, China, Timur Tengah, dan seterusnya peradaban Barat. Tidak bertunggu lama-lama lagi, saya akan menjemput rekan saya, pakar dalam bidang sejarah peradaban Malaysia ini, untuk menerangkan pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian, yaitu Muhammad Khairil. Saya mempersilakan. Dalam pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat berbagai. Etika ini dia lebih berkaitan dengan tindakan yang dilakukan oleh seorang individu, sama ada ialah salah atau betul ataupun buruk atau baik. Pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat berbagai. Etika ini berkaitan dengan tindakan-tindakan yang dilakukan oleh seorang individu, sama ada ia adalah salah ataupun betul, buruk ataupun baik. Pembinaan bangsa Malaysia yang teguh dan bersatu padu memperlukan seluruh rakyat Malaysia mempunyai etika dan peradaban. Etika dan peradaban berasal daripada kesedaran beragama dan pengalaman keagamaan sejagat. Hal ini menggunakan hak kebebasan bersuara untuk menghina kepercayaan agama, menabur fitnah atau mencaci atau memaki orang lain terhadap perkara yang bertentangan dengan etika dan peradaban. Itu saja dari saya. Oke, terima kasih Muhammad Khairil. Seterusnya saya menjemput Awang Akmar untuk menerangkan tentang konsep memahami proses hubungan etnik. Persilakan. Terima kasih Azami. Dalam konsep hubungan etnik ini terdapat beberapa tahap hubungan etnik yang dalam masyarakat negara. Yang pertama yaitu segregasi, yaitu hubungan yang bersifat pemisahan di antara etnik-etnik dalam sebuah negara. Biasanya berlaku dalam segi agama, ras, kebudayaan, dan ciri etnik lain. Selain itu terdapat juga akomodasi dalam negara, yaitu yang di mana etnik menyadari bahwa norma dan nilai mereka merupakan merupakan antara satu sama lain. Namun mereka tetap mempertahankan budaya hidup mereka masing-masing. Seterusnya terdapat juga aquaculture, yaitu proses penerimaan unsur kebudayaan di kalangan individu atau kelompok dari sesuatu kebudayaan lain yang berjenis berlainan. Akhir sekali dalam tahap hubungan etnik kita juga ada asimilasi, yaitu pencantuman dan penyatuan di antara etnik yang berlainan budaya sehingga membentuk satu kelompok dengan kebudayaan dan identiti yang sama. Itu saja daripada saya. Oke, terima kasih Awang Akmar dari ayat tadi. Di samping itu, Kevin juga salah satu dari dalam bidang sejarah juga. Kali ini Kevin akan menerangkan pembentukan masyarakat majmuk era kolonialisme Inggris. Persilakan Kevin. Dasar perpisahan agama dengan negara diteruskan oleh British menguasai pentadbiran negara, manakala Sultan menjaga hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu, dan pengenalan sistem pentadbiran berdasarkan pengagihan kuasa antara kehakiman, eksekutif, dan perundangan. Pertembungan Islam sebagai agama dan para penganutnya dan negara kolonial sekuler. Sekian, terima kasih. Oke, terima kasih Kevin atas penerangan tersebut. Kali ini saya akan menjemput kawan saya dalam pakar peradaban juga, yaitu Muhammad Khairul Afif. Saya mempersilakan. Terima kasih Hazami. Garis masa pembentukan masyarakat Malaysia. Untuk mengetahui garis masa ni kita perlu kembali ke zaman Kesultanan Melayu Melaka, iaitu pada tahun 1402 hingga 1511. Pada ketika ini ada kerajaan seperti Majapahit, Sriwijaya, Champa dan
lain-lain lah. Dan ketika itu juga tanah Melayu masih bebas daripada segala penjajahan dari orang Eropah dan orang Inggris. Sehingga Portugis datang menjajah pada awal tahun 1500. Selama 160 tahun lebih, akhirnya Portugis tewas di tangan Belanda dan mereka pula lah yang menjajah tanah Melayu. Namun, pada tahun 1824, British pula yang menjajah tanah Melayu. Mereka menjajah sehingga 1941, iaitu ketika Perang Dunia Kedua telah bermula. Dan Jepun mengambil alih tanah Melayu pada awal Perang Dunia Kedua hinggalah Perang Dunia Kedua tamat. Dan akhir sekali pihak British pula mengambil alih semula selama 2 tahun setelah Perang Dunia tamat, yaitu 1946 hingga 1948. Akhirnya tanah Melayu berjaya dimerdekakan pada tahun 1957. Maka pada saat itu mulalah pembentukan negara Malaysia. Secara kesimpulannya, untuk garis masa masyarakat Malaysia ini, pertama sekali plurality, iaitu pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Masyarakat pada ketika itu hidup tanpa paksaan, ataupun mereka tidak berada di dalam jajahan apa-apa sekalipun. Mereka bebas melakukan apa saja yang mereka inginkan, tanpa kawalan apa semua. Seterusnya pada masyarakat yang plural, yaitu ketika zaman penjajahan zaman Kesultanan Melayu Melaka. Mereka dijajah oleh Eropah dan Inggris, dan mereka terpaksa hidup dalam paksaan. Mereka tidak boleh keluar rumah sesuka hati, tidak boleh ke sekolah seperti biasa, agama ditindas, kaum dan bangsa ditindas. Mereka terpaksa menggadai nyawa dan harta dan lain-lain. Kini, masyarakat Malaysia hidup dalam kemerdekaan. Lebih kurang sama seperti hidup dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hidup tanpa jajahan dan kawalan. Dan kini kita mempunyai plurality baru, yaitu percampuran kaum seperti Melayu, Cina, India dan lain-lain. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada Carol Afif atas ceritanya. Kesimpulan dari Evolia ini, dengan menjayakan program seperti ini dapat membuka mata khalayak ramai yang mengenai sejarah pembentukan masyarakat majmuk di Malaysia. Semoga dengan kewujudan program ini dapat memberikan kebaikan kepada semua pihak yang terlibat sekaligus mengeratkan hubungan silaturahim yang telah sedia terjalin. Sekian, terima kasih, dan salam Malaysia Madani.